Assalamualaikum. Episod 39. Hari ini hari Ahad, 20 hari bulan 2022. Kita hari ini kita hanya masukkan air, racun, kembang kokos dia, pucuk pokok manggis tu. Biar kita meracun daun lah. Nampak air semua keluar cantik ni. Apa, kita tengok dulu pokok-pokok macam mana, sihat tak sihat kan, macam biasalah. Oh, cantik ni pokok apa ni, motong ni, G24. Pokok tumburan tahu cantik tidak. Kita nak go through. Biasalah hari-hari kita pergi tengok pokok-pokok dulu macam mana. So sekarang ni setiap minggu cuma pergi 2 kali saja, hari Rabu dengan hari Ahad je. Ha, pokok-pokok cantik baik lah. Sakit ni. Dah hidup. Tak kuat lagi. Kalau tak keluar ni, masa pressure tak kuat ni. So, kena buat kecil sikit lah. Kalau air tak keluar, maka kita pressure kena kuatkan sikit lagi. Tak kuat ni. Tari pe ambil ipam. Pi. Tengok balik sana bocor tak? Mana bocor tak? Mana? Mana? Ni. Sini. Ah, saya keluar
Okey. Ha? Mana? Kira ni air aku. Mana dia pergi? Mana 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 pecah? Mana pecah tengok? Mana? Mana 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 pecah tengok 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 mana pecah? Yalah kerja kita hari-hari. Dia cek sini. Mak ayah kita tak ada. Dia penting air tu. Okay, ni dah air. Tengok semua kat sana ada tak? Air semua basah lah dekat depan tu. Tengok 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 sana basah tak basah. Pak pokok kita tak tegar. Sini sini. Dan kita naik. Tidak apa yang kita punya. So bangun. Oh, cantik pokok ni. Alhamdulillah. Thank you.
Eh, basah. Cantik. Banyak kita nak meracun lah. Ini buat meracun tadi kan, kita nak racun. Satu ni kat ni. Bukak lah pokok ni. Kena ambil batang ni, kayu ni. Okay, ada. Nak kena ikat balik. Aduh. Tu kena aku tumbang tu. Kok baiklah. Tengok. Itu penting, kita kena tengok ke pokok. Nampak. Patah dah. Allah yang sering sayang dah patah. Ini monyet tadi. Potong ni. Kena potong ni. Allah, sekali. Allah ya Tuhan, ini siapa kok ni? Oh, mahal ni. Tekan untuk tunjuk. Allah ya Tuhan, ini siapa kok ni? Pergi tolong api. Eh, ambil pancang dengan tali. Empat. Kau sini, Pih. Masih sini, masih sini. Ini Mustang King daripada apa? Patah tu. Betul apa? Betul ke ni? Net ni. Dengan tu bau. Nampak tu? Tak nampak ke? Apa? Kan betul-betul tumbang net ni. Tu nampak tu.
Pokok cantik, tapi itulah, kena beringat. Betul ke, Man? Pokok durian tu. Tu, nampak tak tumbang tu? Kalau ambil pancang tu, ikat durian tu boleh tegak. Nampak tu? Tu. Ke hujung tu. Tu. Satu tu. Ke hujung tu? Hmm. Tegak kan dia? Kan? Bengkok kan? Ikat. Ha? Api ni eh? Tak apalah. Tengok mana-mana yang tu. Ni Man. Tengok mana apa nama. Ada pancang lebih tak ada? Lebih. Ni lebih. Pancang ni. Macam bocor ni. Ni bocor ni. Lipai dah. Ni basah ni. Lipai dah. Kat mana bocor ni? Dia punya pipe tu cabut. Ni Man, pergi. Dekat pancang tu. Dekat pokok. Ha. Ikat pokok tu. Tegak kan. Alah ni dia mati ni.
Nampak lebih cantik. Lagi tak? Okay, masuk. So aku nak masuk sini lah. Racun, mix settle ni. Sini dia mix settle. Racun tak ini. Ni man, kau lipat ni man. Ni, pi, lipat ni pi. Oh, pokok nak tumbang ni. Tak pi. Ambil pancang, kena tegakkan dia. Ada air, ada air. Okay. Nak pancang ni, pancang. Apa ni, tegak ni, man. Air dia, tegakkan dia. Tegak ni. Ah, tak tegak pasal apa tegak kat batang tu. Ah, tegak tu. Ah. Rapat sikitlah tu. Ah. Okey, nanti cut. Dah tinggi ke? Kat dua kali. Okay. Ah. Nak tuan lah. Ikat ke atas, tegak ke atas. Tak, apa ni, kat pokok dia tu. Tukar-tukar lah kan. Dia dah lama tu dia. Apa tu? Dia dah reput. Jaga rumah tangan tu. Okay, apalah. Hari ni kita dah buat kerja meracun. Meracun. Pertama yang ni betul panas hari ni. Tak larat lah. Okay lah. Habis selamat hari ni. 9 eh. Assalamualaikum.